Okay, assalamualaikum. Hari ini saya nak buat video pasal kereta-kereta proton yang awal stop production ya, sebelum dilancarkan beberapa varian diagnostik pada model-model tersebut. Nombor 1, Proton Tiara. Sebuah hatchback Ribes pertama Proton daripada Citroen, iaitu Tiara. Model berasal dari France. Bermula produksinya 1996 hingga tahun 2000. Gagal kerana beberapa sebab dan tiada facelift bagi model ini. Nombor 2, Proton Putra. Sebuah coupe berasaskan platform Proton Riva yang sama tahun keluarannya dengan Proton Tiara tadi, 1996 hingga ke tahun 2000. Kemudian di stop kejap, lepas tu disambung balik produksinya sehingga tahun 2004. Model ni gagal kerana kurang dapat sambutan di kalangan rakyat Malaysia dan harganya terlalu mahal pada waktu itu. Nombor 3, sebuah MPV microgun pertama dari Proton, rebase daripada Mitsubishi, iaitu Mitsubishi Tambok, iaitu Proton juara. Model ni gagal kerana desain dan reka bentuknya tak menepati cita rasa rakyat Malaysia pada waktu itu. Model ni gagal tempoh produksinya tahun 2001 hingga tahun 2004. Nombor 4, Proton Arena, atau dikenali sebagai Proton Jambak di United Kingdom dan Australia dan lain-lain di overseas. Model ini berasaskan platform Proton Riva Sedan, sebuah mini pickup truck. Model ini dimulakan produksinya tahun 2002 hingga tahun 2009. Ada yang cakap sampai 2010 ataupun 2011, tapi stop production pada 2011 sepenuhnya. Nombor 5, Proton Prevo. Sebuah segmen C sedan terbaru daripada Proton, lepas daripada Inspira, iaitu Proton Prevo, dilancarkan pada tahun 2012 hingga tahun 2018 tempoh pengeluarannya. Model ini ada versi hatchback, iaitu Suprema S. Ini versi sedan. Kereta ni agak popular di Malaysia kerana pihak kerajaan meminatinya. Nombor 6, Proton Suprema S. Sebuah hatchback daripada Prevo tadi. Prevo tadi sedan, ini hatchback Suprema S. Ia dilancarkan pada tahun 2013 hingga 2017 dan 2018, macam tu. Stop production. Model ni kurang dapat sambutan sebab dia terlalu mahal dan tak banyak spek yang ada pada kereta ni, dan lain-lain sebab dia stop production macam tu. Model Suprema S ni. Nombor 7, Proton Perdana generasi kedua. Model ni dilancarkan selepas Prevo ataupun sebelum Suprema S pada tahun 2013. Model rebase daripada Honda Accord generasi ke-8. Proton Perdana ni, model ni tak kurang dapat sambutan dan tak ramai orang-orang datuk atuk pak-pak menteri beli kereta ni pada waktu itu. Nombor 8, Proton L3. Sebuah MPV segmen B kecil daripada Proton, iaitu selepas Proton juara dan Proton Ezra, iaitu Proton L3, rebase daripada Suzuki L3 MPV di segmen B. Model ni 2018 hingga 2016 hingga 2018 dilancarkan. Lepas tu terhad pada 22,000 unit sahaja pasarannya. Nombor 9, Proton Perdana generasi ketiga. Model ni dilancarkan pada tahun 2016 sehingga 2018. Rebase kepada Honda Accord
Sinar 39 Modern Stock Production 2018 sebelum Photon bergabung dengan Jili. Subscribe kerana wacun itu benar. Like, komen dan juga share. Jangan lupa. Terima kasih.